Tengah bersihkan adik dia. Tengok aircon dia. Sayang adik dia. Gaduh pula adik ni. Gaduh tanpa suara. Tak, nak leraikan mereka, letaklah Upin di ping. Di tengah-tengah. Agak nak kena cari brand ni lah. Agak ni ada zip pula ni ha. Lembut bulu dia. Ekor dia panjang. Kaki ni tendang je tau. Tendang je, tendang je tau. Cek, miau, miau, miau. Cepat miau. Miau. Ya. Tak nak. Bersin. Pula banyak bulu.